cerita ini hari ini kita akan membuka jeruk. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, 9, 10, 11, 12. Aku udah makan. Enggak sudah bilang. Kasih nampak dulu. Dua anggur. Enggak nampak mana? Ada. Dua anggur. Kayak sini. Nyam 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 nyam. Udah tutup terus. Jangan lupa subscribe, komen di bawah ini. Sampai berjumpa lagi. Dadah.